Mu'az bin Jabal lahir di Yathrib, Madinah. Ia mempunyai keistimewaan sebagai seorang yang sangat pintar dan berdedikasi tinggi. Dari segi fisik, ia gagah dan perkasa. Allah juga mengaruniakan kepadanya kepandaian berbahasa serta tutur kata yang indah. Mu'az bin Jabal memeluk Islam sejak ia masih kecil. Ia menyatakan Islam melalui Mus'ab bin Umair yang diutus oleh Rasulullah SAW ke Madinah untuk mengajar penduduk di sana. Mu'az termasuk di dalam rombongan yang berjumlah sekitar 72 orang Madinah yang datang bersumpah setia kepada Nabi Muhammad SAW. Setelah mengucapkan sumpah setia, tak lama Mu'az kembali ke Madinah sebagai seorang pendakwah Islam di dalam masyarakat Madinah. Ia berhasil mengislamkan beberapa orang sahabat yang terkemuka, seperti misalnya Amr bin Al-Jamuh. Pada waktu Nabi SAW berhijrah ke Madinah, Mu'az senantiasa berada bersama dengan Rasulullah SAW, sehingga ia dapat memahami Al-Quran dan syariat-syariat Islam dengan baik. Hal tersebut membuatnya di kemudian hari muncul sebagai orang yang paling ahli tentang Al-Quran dari kalangan para sahabat. Mu'az adalah orang yang paling baik membaca Al-Quran serta paling memahami syariat-syariat Allah. Oleh sebab itulah Rasulullah SAW memujinya dengan bersabda, "Yang kumaksud umatku yang paling alim tentang halal dan haram ialah Mu'az bin Jabal." Hadis riwayat Tirmizi dan Ibnu Majah. Selain itu, Mu'az merupakan salah satu dari 6 orang yang mengumpulkan Al-Quran pada zaman Rasulullah SAW. Setelah peristiwa pembebasan kota Mekah, maka masuk Islamlah seluruh penduduk setempat. Seiring waktu, mereka memerlukan tenaga-tenaga pengajar yang tetap tinggal bersama penduduk untuk mengajarkan syariat agama Islam. Rasulullah SAW lantas menyanggupi permintaan tersebut. Beliau meminta antara lain supaya Mu'az bin Jabal tinggal bersama dengan penduduk Mekah. Ia ditugaskan untuk mengajar Al-Quran, memberikan pemahaman kepada mereka mengenai agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat terpuji juga jelas terlihat manakala rombongan raja-raja Yaman datang menjumpai Rasulullah SAW guna mengisytiharkan keislaman mereka. Pemuka Yaman itu meminta kepada Nabi SAW agar supaya mengantarkan kepada mereka tenaga pengajar. Maka Rasulullah SAW memilih Mu'az bin Jabal untuk memenuhi tugas itu bersama-sama dengan beberapa orang sahabat lainnya. Mu'az dipilih menjadi ketua rombongan para sahabat tersebut. Beberapa saat sebelum rombongan pergi, Rasulullah SAW keluar untuk mengucapkan selamat kepada mereka. Lantas beliau mewasiatkan kepada Mu'az, "Wahai Mu'az, kemungkinan kamu tidak akan dapat bertemu lagi dengan aku selepas tahun ini. Malah mungkin juga selepas ini kamu akan melalui masjid dan kuburku." Sontak saja Mu'az menangis. Ia terlalu sedih membayangkan berpisah dengan Rasulullah SAW. Selepas peristiwa tersebut, ternyata benar, Nabi Muhammad SAW wafat, sedangkan Mu'az tidak lagi dapat berjumpa dengan beliau.